Saya telah sebut di Parlimen, tapi itu mungkin itu ahli pembangkang sengaja tak faham bahawa sekiranya kita tunggu sampai itu tempoh konsesi tamat dan baru masa itu benarkan itu kadar tol turun kepada kadar yang rendah kerana hanya membabitkan kos operasi dan penyelenggaraan. Mengapa kita nak nafikan pengguna lebuh raya faedah pengurangan kadar tol atau charge kesesakan sekarang? Kita nak mereka nikmati sekarang. Itu sebabnya kita buat cadangan ini di mana sekiranya diluluskan oleh Kabinet. Ini kita masih kena tunggu kelulusan Kabinet. Sekiranya diluluskan oleh Kabinet, maka tahun depan semua pengguna 4 lebuh raya ini mereka boleh menikmati kadar tol yang lebih rendah. Iaitu untuk waktu puncak kadar tol sekarang tidak akan naik sepanjang tempoh konsesi. Di luar puncak turun sampai 30%, waktu bukan puncak percuma. So kita nak berikan mereka faedah sekarang. So saya tidak lihat mengapa mereka boleh buat soalan tunggu sampai habis lah. Tapi tunggu sampai habis untuk tempoh 9 tahun atau 23 tahun ikut itu lebuh raya, mereka tak boleh nikmati kadar tol yang lebih rendah. Itu yang kita nak bagi sekarang. Dan pada masa yang sama, seperti yang saya sebut, ini memberikan faedah kerana kerajaan bila kita gunakan formula ini, kutipan daripada charge kesesakan mencukupi untuk menampung penerbitan bong atau pembayaran hutang sebanyak 6.2 bilion ringgit ini. Dan pada masa yang sama, kerajaan tidak perlu bayar kos pampasan kerana kita nak bekukan kenaikan tol. So untuk 4 lebuh raya ini, kita akan terpaksa bayar pampasan sekurang-kurangnya 5.3 bilion ringgit. Mungkin sampai 6.5 bilion ringgit. Tapi yang minima 5.3 bilion ringgit. Ini kita jimat. Pengguna dia jimat dengan bayar kurang tol. Penjimatan sebanyak 180 juta ringgit setiap tahun. Untuk tempoh konsesi di antara 9 ke 23 tahun, mereka akan jimat 2 bilion ringgit. Bermakna kerajaan dan pengguna akan jimat 7.3 bilion ringgit sekurang-kurangnya. Dan yang lagi penting sekali, kerajaan tak perlu keluarkan wang kerana bayaran bayaran atau kutipan charge kesesakan memadai untuk membayar penerbitan bond 6.2 bilion ringgit. So itu yang saya sebut, ini adalah satu formula yang menguntungkan semua pihak. Sama ada syarikat konsesi, pengguna dan juga pihak kerajaan. Baru kita boleh capai satu kata sepakat. So sekiranya mereka tak faham, itu masalah mereka. Ya? Sebab bila charge kesesakan itu akan digunakan? Bukan, sampai dia tamat. So yang penting yang kita lihat, biasanya mereka cakap, oh kita tak akan naikkan tol, tapi balasannya ialah dia akan lanjutkan tempoh konsesi. Kita cakap tak ada. Prinsipnya bila dia tamat, dia mesti tamat. Tak boleh lanjutkan lagi. Ini macam dia main kotor lah. You are shifting the goalpost. Dia shifting goalpost. Oh, kerana dia nak raih lagi banyak keuntungan, dia akan lanjutkan tempoh konsesi. Kita cakap tak boleh. Tamat mesti tamat. Dan bila tamat, kadar tol akan turun lagi banyak. Bukan mansuh habis lah, turun sajalah. No, because you got this operational cost. Okay, so still kena bayar tapi in the reduced rate lah. Oh, very low rate. That one is very low rate. No, that one there, to be very frank lah, I'm saying this, you will be at a very reduced rate. Okay. But kita tengok keadaan. Kalau kerajaan mampu, I mean, it's only this operational cost. Then at that time, we can then say that there will be no toll. Because you talk about maintenance, you talk about repair, but that one is minimal compared to the financing and also the construction cost. But at that time, hopefully, because I cannot be speaking what is going to happen 9 years from now or 23 years from now. Our intention is that by that time, if we are still around, we think that the government's finances will be improved and we should be able to abolish toll then. So that we can then bear the cost of the operational and also repairs. Yes. Habis air hitam kata kenapa kerajaan ambil alih konsesi 3 konsesi yang rugi, tidak ambil alih konsesi-konsesi yang itu konsesi mana ada rugi punya. Kerana kalau rugi mereka tak akan buat. Dalam konsesi jaminan telah pun diberikan. Nah sekiranya konsesi itu rugi,
yang beli itu bond adalah semua syarikat-syarikat besar. Itu tak akan rugi punya. Yang dia rugi sekarang, tapi akhir tempoh dia akan untung. Kerana dia mula dia akan bayar, you ambil itu hutang biasa. Mula you akan bayar faedah. Lepas akhirnya akan bayar pokok. Betul tak? So itu sama. So dia akan guna untuk bayar itu pokok dan faedah. Akhirnya dia akan raih keuntungan. Kalau anda lihat sepanjang tempoh hayat itu konsesi, pasti dia akan untung dia. Kalau dia tak untung, dia tak akan buat itu lebuh raya. Tak ada kreditor, pemiutang akan pinjamkan wang. Mereka semua sudah ambil kira. Jangan ingat mereka bodoh macam setengah keputusan kerajaan dulu. Tapi saya pun kena sebut di sini, itu anda akan tanya, mengapa kerajaan lama tak boleh buat apa yang kita buat? Perbezaannya ialah kerana unsur keuntungan. Kerana ini unsur keuntungan, itu sebab syarikat swasta buat pelaburan. Tapi kerajaan buat, kerajaan tak mahu untung. Kerana ini dianggap sebagai public good. Ini ialah untuk rakyat. Kerana ini untuk rakyat, kita keluarkan unsur keuntungan. Itu sebab kita boleh kurangkan kadar tol, iaitu kita namakan sebagai caj kesesakan sampai 30% untuk waktu luar puncak. Waktu bukan puncak, percuma. Waktu puncak kita akan kekalkan pada kadar sekarang selama-lamanya. So itu perbezaan. Kalau nak untung, itu sesiapa tidak akan ikut formula kita kerana dia tak untung. Rate of return dia kosong. Tapi kita kerajaan, kita bukan nak untung. Kita nak memanfaatkan rakyat. Caj kesesakan adalah selama-lamanya. Ya? Caj kesesakan tu akan dikenakan selama-lamanya selepas tamat kerajaan ambil alih ataupun tamat konsesi. No, saya cakap tempoh konsesi dia tak akan dinaikkan. Dia akan kekal itu kadarnya. Tapi selepas tamat tempoh dia akan percuma lah. Percuma. Kerana itu dilihat kedudukan kewangan. Kalau saya lebih suka percuma. Tapi kalau tidak, hanya perlu bayar kos operasi dan penyelenggaraan saja. That one is not much. That one is actually very low. So it will be a very low rate. Kerana akan diserahkan balik kadar itu itu tempoh konsesi tamat. Dan pada masa itu kita sudah bayar balik itu penerbitan bond 6.2 bilion ringgit. So sekarang ialah kita cakap yang saya tak mau berikan itu gambaran palsu. Untuk saya kalau boleh kosong. Tapi worst case scenario ialah hanya bayar kos operasi dan penyelenggaraan. Dan itu adalah kadar yang amat rendah. In this case, some people claim that the MOF is take over the work ministry portfolio. What do you say? No, this is a cabinet decision. So you must remember that this was announced by the Prime Minister himself. Can you read my answer? I think I will explain that in the first paragraph. So it was announced by the Prime Minister, approved by Cabinet, and then after that, when we made the offer, before we made the offer, we got the PM's approval. But again, this is subject to final Cabinet approval. Yes. So after all the shareholders or all the creditors approve, we still got to submit to Cabinet. And it's up to Cabinet whether they want to approve or not. Okay? YB concessionaires to deliver back. No, when we made that announcement in March, we say we want to give ourselves 6 months. So we have actually, done it less than 6 months. So now, once you talk about shareholders approval, that one we don't know how much time will be taken. So now it's up to the shareholders. It's up to the shareholders when they want to have the meeting to decide whether they approve or not. Once they approve, then it will be submitted back to Cabinet for final decision. Maybe who is the local bank? Where you mentioned that with regards to the issuance of the bonds, who is the local bank? No, the one that did the professional evaluation. Right. That is a big local bank lah. So I do not want to mention that bank's name first lah. A big local bank. It's of course a reputable big local bank. So in terms of the bond issuance, what kind of bond holders are you looking at here? Are they Can corporate? we? No, this one will be the government issuing the bond. Okay. So I don't think that question arises. Is there a ballpark time for them to give it back? How long is there before the offer is? No, I think that one is something that the concession will decide. But I think depending on the time frame we are looking at, we are hoping to start this on the 1st of January. So if let's say Cabinet approves, you can start this on the 1st of January, where
the toll users will be able to pay at the reduced charge. Right. No extension of the concession period. No need for government to pay any compensation. And best of all, this loan is self-financed. The government doesn't need to come up with any money. Right. Okay. So what we see at the end of the day is the government save at least 5.3 billion ringgit in compensation payments. The users will save 2 billion ringgit because of reduced charges throughout the concession period from 9 to 23 years, depending on the highway. And then thirdly, the concession period will not be extended. Right. And fourthly, the loan will be self-financed. There's no need for the government to come up with any money. But you still issue the bonds, but the government has to pay for it, right? No, it's paid from the congestion charges. The government doesn't need to come up with money. Okay. So the concession charges. You understand or not? Okay. The congestion charge paying and government paying different. So otherwise this will add on to our deficit. To our debt. This one add on to our debt, but doesn't add to our deficit because it will be paid from the collection of congestion charges.